Sen ama. Daha kullanamıyor. Artık yavru dedi. Bir de bunu şaflaksa gidip gide. Koyun açtı. O de. Yoksa mı gideksin? Şunku ne? Yonu laksa koyun açtı. Hadi muriyat. Sami gitu dikya, şaptar ute ya. Gulli maro sen, bisi bakar bakar kendin. O de ya. Ki bol bol ma. Ninku ma sa ute ushe. Tadi tu sari tu, aku ni tu am tu aku ni kunci. Ada ikut kayu aku tu naik. Al mas tak. Ayo gulai, kotak borak nama sih. Mas gelas na. Mas gelai, atau dalam atau lagi lu ne? Makul ni apa? Jangan makul ada mana. Koi. Kita tinggal makul lah, sebab kami tu tak lagi tu. Makul ni sama ni. Ibu sokal tu lah tu. Iku fushi ke sama? Iku sama ni kan? Jal ses sama. Satu tu. Satu tu kan jal ses. Puli juga tu kan? Tu ada dekat puli. Kalau apa ni? Kalau mila kulo, kulo fotografi. Kau juga kalau macam kerabat ni? Sosial tahu kuat dikir apa? Kau pasti. Eh, tu macam mana? Besi bokar mati. Hanya besi bokar kan? No, datang kita. Oh, dia buat dikir sendiri. Jangan cakap. Hei, sih. Baca, aku tu walk pun ada Dubai di sini, aku tak begitu. Aduh, mana kau mau kesana kesana tali? Nai, mana kesana? Panjang itu.